cool. Huh? Wow. Huh? Huh? Perfect. Hmm? Cool. Huh? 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 Wow. Mm-hmm. Huh? Uh-huh. Mm-hmm. Huh? All right. Oh. Huh? Oh. Cool. Oh. Mm-hmm. Huh? Uh-huh. Uh-huh. Huh? Wow. Mm-hmm. Huh? Cool. Wow. Perfect. Perfect.
All right. Oh, perfect. Huh? Perfect. Huh? All right. Oh. Thanks, Alice. Huh? Wow. Oh, cool. Huh? Wow. Oh. Huh? Wow. Oh. Wow. Thanks. Sally.